Santro. Đi đâu ý? Ông đi ăn đi, ông đi Santro đi. Về cũng Santro đi. Badan ini kawut oh. Baku hangus badan. Kau tak tentu tu dia. Kau sama ke? Ini hang ini. Cita tak? Mesti kira ke hari tu. Dah, tetap dengan lam ni. Air tu, air suai dah. Kemal. Dami. Dah lewat. Teruk kebobong ni. Tak marah ya. Bikin orang. Langgeng kan dia. Dia soalnya tak berada di tempat kuat. Iya. Tengok. Ngambuk je. Pasal. Ada aku berapi dia ni kan? Tapi malah mati dalam tamu. Nah, pergi orang.